Perkembangan Bursa Malaysia sehingga 10 pagi tadi, indeks utama FTSE Bursa Malaysia FBM KLCI susut 3.51 mata kepada 1,683.44 mata. Antara saham aktif, Dayang meningkat 10 sen kepada RM1.50 sen, Sapura Energy naik setengah sen kepada 32 sen dan HSIC 5A susut 6 sen menjadi 34 sen. Saham yang mencatat keuntungan tertinggi antaranya Dayang naik 10 sen kepada RM1.50 sen, Gen PWA menukuk 9 sen kepada RM2.50 sen, manakala KESM meningkat 8 sen menjadi RM9.70.